down, down. Right, feet it up. Now we go. Okay, barang baru dapat. JNT. Baik, terbaik. Kita tengok apa benda ada dalam. JNT ya. Metal media. Baik, okay, satu. Lock lagi kecil. Saya key. Okay. Lepas tu bracket. Nah. Lagi elok. Okay, elok lagi satu. Okay. So cara-cara dia ni. Okay, dia buka ni, twist. Twist sahaja. Masuk. Okay. Baik lah. Ni sama. Ni. Yang ni. Okay, beza dia. Okay. Okay, terima kasih. Apa-apa ha, kalau nak, siapa nak. Fill out, saya key. Boleh call hujung. Okay.